Okay, so kita tengok contoh satu. Tanpa menggunakan kalkulator saintifik, tentukan nilai bagi setiap yang berikut berdasarkan sudut rujukan sepadan. Okay, so konsep dia lebih kurang sama dengan yang sebelum ni, cuma kamu tak boleh terus guna kalkulator saintifik untuk tekan jawapan. Okay, so pertama sekali contohlah dia bagi kos 150 darjah. Okay, so as usual, kamu kena tentukan dulu adakah sudut ini berada di sukuan yang mana. Okay, so buat dulu sukuan. Alright, so ini ada 0 darjah, 90 darjah, 180 darjah, 270 darjah, kembali ke sini 360 darjah. So ini 150. So mula daripada sini. Pusing. So kena lebih lah sebab sini sampai sini 90 darjah kan. So 150 sampai here lah sebab ini 180. Okay, so buat garisan. Okay, so kita tahu sudut ini berada di sukuan yang kedua. Okay, sudut kita ada di sukuan kedua. Okay, so tulis dulu cos 150 darjah sama dengan, okay, so kita kena tentukan sukuan kedua cos positif atau negatif. Okay, so kalau tak ingat kita tengok balik. Okay, berdasarkan sukuan ini, apa ayat dia? Saya suka tengok kartun. Okay, ataupun apa-apa saja ayat yang kamu boleh gunalah untuk ingat. Okay, so ini apa? Ini ialah maksudnya ini semua positif. Yang ini S, so sin theta saja yang positif. Kalau ini T, so tangent theta positif. Kalau ini K, so ini cos theta positif. Okay. Alright. Okay, so kena ingat yang inilah. Alright, so ini sukuan kedua cos. So sukuan kedua cos ialah negatif. So letak dulu negatif. Negatif cos apa? Okay, dia nak guna sudut rujukan sepadan. Okay, mana sudut rujukan sepadan? Sudut rujukan sepadan ada di sini bagi sukuan kedua. Okay, yang kecil ini. Yang kurang daripada 90 darjah. Okay, so macam mana nak cari ini? 180 darjah tolak 150 darjah. Okay, so sama dengan negatif cos 180 darjah tolak 150 darjah ialah 30 darjah. Okay, kalau sebelum ini kita akan buat macam ni lah. Kita akan tekan apa? Kita akan tekan cos 30. Lepas enter, dapatlah nilai dia. Tetapi sebab soalan kata tanpa menggunakan kalkulator saintifik, maksudnya kita tak boleh guna kalkulator dan tekan macam ni. Apa yang perlu buat ialah kita kena guna balik nilai tadi. Jadual ini. Okay, kita kena rujuk jadual ini. Dan kita tengok. Okay, negatif. Okay, so cos 30 sebab ini sudut khusus lah. So cos 30 darjah. Ini nilai dia. So punca kuasa 3 bahagi 2. Ini jawapan dia. Okay, so kamu kena tengok soalan lah. Kalau soalan kata tanpa guna kalkulator saintifik, kita kena rujuk jadual ini. Okay. Seterusnya, contoh B. Okay, sama juga. Sin 300. So, lukis dulu. Satu sukuan yang simple. Kosong, 90 darjah, 180 darjah, 270 darjah, 360 darjah. Okay, so ini kat mana? 300, so kena lebih daripada inilah. So ada di sukuan keempat. Okay, so pusing satu round besar. Okay, so dia ada di sukuan yang keempat, 300 darjah. Okay, sukuan keempat. So kita check dulu. Sin 300 darjah positif atau negatif. So semua sin, tangent, cos. So kalau di sini sin ialah negatif. So letaklah negatif. Negatif sin. Okay, so sudut rujukan sepadan. Sudut rujukan sepadan ada di sini. Ini. Okay, so ini apa? Ini ialah 360 darjah tolak 300 darjah. Okay, so negatif sin 360 tolak 360
darjah. Okay, sama macam tadi, rujuk balik jadual ini. Okay, so 60 darjah sin. Sin 60 darjah ini nilai dia. Punca kuasa 3 bahagi 2. Tapi jangan lupa depan ni ada negatif. Okay, next. Contoh C. Tangent 225 darjah. Okay. Kosong 90 darjah, 180 darjah, 270 darjah, 360 darjah. Okay, 225 ada di mana? Ini 180, ini 270. So, ada di somewhere here lah. Okay, so kita buat dulu. Okay, 225 darjah. So, dia ada di sukuan yang ke-3. Okay. So, tangent 225 darjah sama dengan kecek positif atau negatif. So, semua sine, tangent, cos. Ah, tangent. Okay, ini tangent. Ini tangent yang positif. Okay, so kalau positif, sama ada kamu nak tulis tambah pun boleh, tak tulis pun tak payahlah. Okay, sebab dia positif, so boleh tangent. Okay, sudut rujukan sepadan ini. Sini. Okay, so ini ialah apa? Ini ialah 225 darjah tolak 180 darjah. Okay, so sama dengan tangent 225 tolak 180, 45 darjah. Okay, so 45 darjah pun ialah satu sudut khusus. So boleh rujuk jadual ini. Tangent 45 darjah sama dengan 1. Okay, itu jawapan dia.